airport chicken rice menggunakan multi pressure cooker cooker model red and pan. Selalunya kita masak claypot chicken rice ni guna periuk periuk tanah kan. So hari ni kita nak masak secara modern menggunakan periuk nasi saja. Everything dalam satu pot saja. Beras. Kita guna 3 pot beras. Asin. 3 pot beras. So, air kita dekat level 3. Just tengok dekat measuring level ni, nombor 3. So, dia bagi rasa sikit. Ada bau, ada jus mushroom, ada jus ayam. So 1-4 minit sekarang. So kita tengok kejap lagi pukul berapa nasi kita press cook or preset button. Okay, starting the next rice. Tunggu. Ya. Yeah. Ta-da. Wow. Nasi kita tak melekat pun ni. Tengok tak? Tak melekat pun. It's so nice. We nampak tak ada kerak pun kat dalam. So seterusnya kita nak periuk. Kita ratakan dia. And then. And then kita buat sedikit sos. Kita guna kicap. Bahannya sama macam yang kita buat ayam tadi. Kita guna kicap. Lepas tu kita guna sos tiram dengan minyak vegan sikit. Lepas tu kita letak sedikit gula. Tesco. Tapi lagi sedap kan? Tapi mesti lagi sedap. Rasa dia blended very well. Thank you so much.